Seorang remaja perempuan berusia 14 tahun dilaporkan hilang selepas keluar dari rumah di Pulau Kerangga, Alustar. Ketua Polis Daerah Kota Star, ACP Siti Nor Salawati Saan memaklumkan Siti Alia Umairah Naim dipercayai keluar dari rumah antara pukul 8 malam 27 Julai hingga 6 pagi 28 Julai lalu. Beliau dalam kenyataan berkata pihak polis menerima laporan mengenainya pada pukul 11.12 minit pagi Ahad lalu. Kali terakhir, pelajar tingkatan 2 sebuah sekolah menengah di Jitra ini dilihat memakai t-shirt berwarna kelabu dan seluar jeans berwarna biru. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai keberadaan Siti Alia Umairah diminta menghubungi penolong pegawai penyiasat jenayah di IPD Kota Star. Maklumat juga boleh disalurkan pada mana-mana balai polis berhampiran.